Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ya Jabbar, Ya Qahhar, Ya Wahab, Ya Salam, Salam. Ya Allah, Allahumma inni a'udzu bika min azab al-qabri wa min azab jahannam wa min fitnati mahya wa mamat wa min syarri fitnati masihi ad-dajjal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam satu syahadah buat semua penonton basikal lipat bike creature dan follower-follower saya yang sentiasa menyokong dan setia bersama saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera dan semoga semua dirahmati Allah. Hari ini adalah hari yang agak menyedihkan untuk saya. Japan has issued an apology to its citizens for the disastrous consequences of the COVID-19 mRNA vaccines and has launched a far-reaching scientific inquiry and criminal investigation to establish the truth and punish the perpetrators. The globalist elite and Big Pharma are panicking, terrified of what the Japanese are finding, and they are doing everything they can to discredit these investigations, including ordering the mainstream media to initiate a total media blackout of any news coming out of Japan. But we are not going to allow the elite to succeed in gaslighting the public any longer. Japan are uncovering crimes against humanity, and the whole wide world needs to hear this information. Before we dive in, join the People's Voice Locals community if you haven't already, and sign up to become a member of the world's first ever cyber nation that truly believes in life, liberty, and the pursuit of your dreams. Visit joson.com and click the Join Us button today. It's completely free. A new Japanese study published in the International Journal of Vaccine Theory, Practice and Research proves that Pfizer and Moderna vaccines contain unauthorized animated worm-like entities, invisible to the human eye, that swim, wriggle, and assemble themselves into complex structures. As Dr. Young-Mi Lee and Dr. Daniel Browdy from Okinawa Christian University explain, these worm-like entities are responsible for causing clots inside millions of human bodies around the world since the mRNA rollout. When these processes are replicated, the results are the same. Kerana saya terbaca satu berita daripada Jepun yang membenarkan lagi apa yang saya kata, yang saya perjuangkan selama 4 tahun dahulu. Kenapa saya sedih? Kerana saya cuba untuk menyelamatkan umat Islam. Saya cuba untuk menyelamatkan keluarga. Saya cuba untuk menyelamatkan orang-orang Melayu, agama Islam. Malah semua penduduk Malaysia daripada fitnah dajjal yang terbesar, iaitu vaksin. Entah bagaimana saya diberi petunjuk, diberi pengetahuan, diberi ilmu dan diberi firasat untuk mengkaji tentang vaksin dan agenda-agenda yang berlaku, seperti Bill Gates beli syarikat company vaksin, Elon Musk buat Neuralink, University Boston, University Singapore buat liquefied microchip yang diletakkan di dalam vaksin, microchip dan nanobots yang diletakkan di dalam vaksin. Saya kaji sampai ke situ, University Boston dan University Singapore pada 2014-2016 membuat, mencipta benda-benda ni. Dan at the same time, Bill Gates dan Melinda Gates Foundation dah buat vaksin yang ada microchip, ada nanobots, kononnya untuk pregnancy. Benda ni berlaku pada 2014-2016, bertahun sebelum vaksin. Tapi saya kaji sampai ke situ dan saya boleh connect the dots dan nampak apa perjalanan sebenarnya COVID dan vaksin ni. Sekarang monkeypox pula, bird flu. Tahukah anda semua benda-benda yang selepas itu, yang Omicron apa semua, XBB, macam-macam version vaksin yang tak lama lagi COVID-23 apa semua, adalah sebenarnya dah ada di dalam vaksin yang dimasukkan di dalam tubuh-tubuh anda. Seperti mana yang disebutkan oleh Dr. Rashid Buta, almarhum Dr. Rashid Buta yang dibunuh kerana membongkar
bahawa di dalam vaksin itu ada payload, iaitu apabila terkena 5G yang frekuensi tinggi akan keluar macam-macam jenis lagi virus, kuman, bakteria yang akan membunuh badan orang itu, iaitu kolera, Ebola, monkeypox, bird flu, apa semua ni, semua dah ada package di dalam vaksin yang dah dimasukkan dalam tubuh-tubuh anda, dan tunggu masa saja 5G ataupun dia orang on saja remote, pam, ramai yang akan tumbang. Seperti mana yang berlaku di Mekah ketika haji baru-baru ini. Dan hari ini terbukti bahawa 96 juta rakyat Jepun mempunyai nanobots di dalam badan daripada vaksin-vaksin yang dicucuk dalam badan. Dan Jepun berikrar akan membongkar benda-benda ni, tapi malangnya dia ditutup oleh media-media dunia, politician-politician dunia, ahli-ahli businessman farmasi, dan tangan-tangan gaib, mambang-mambang jin-jin yang berkalung Freemason apa semua ni, bersama Yahudi Zionis, menutup cerita ni di media, Big Pharma apa semua. Dan terbukti 96 juta rakyat Jepun ada nanobots di dalam badan daripada vaksin. So kalau Jepun penuh vaksin dalam badan sebabkan vaksin penuh nanobot, apa lagi Malaysia? So benda yang sama satu dunia. Ia adalah satu agenda depopulasi, agenda kawalan manusia, transhumanism yang sedang berlaku. Dan saya sedih kenapa, kerana pada ketika itu 4 tahun lepas saya sampai stroke di sihir. Special branch datang rumah saya, siasat saya dan isteri ambil phone saya apa semua. Saya diugut oleh macam-macam agensi. Saya dikutuk, dihina oleh kawan-kawan saya di UIA, di Sekolah Alam Syah apa semua. Saya hilang kawan, saya hilang saudara, saya hilang keluarga. Orang benci pada saya kerana saya duk bercakap pasal vaksin ni bahaya. Tapi sedikit terbukti berapa ramai yang dah mati, berapa ramai yang sakit jantung, berapa ramai yang darah beku. Dan sekarang memang terbukti, Jepun dah buktikan bahawa memang ada nanobots di dalam badan hasil daripada vaksin. So, nanobots ini boleh di remote, boleh dikontrol dengan 5G, dengan frekuensi-frekuensi. Ia boleh membunuh, ia boleh mengeluarkan macam-macam virus lagi. Jadi saya tak tahu nak cakap apa lagi. Saya harap cuma orang sedarlah. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.